Alpin, Ipin. Alpin, Ipin. Belilah ibu rumahku. Belilah ibu rumahku. Dua kereta singgih. Dua kereta singgih. Imain, kenapa kau ni? Lembik je. Imain, kenapa kau ni? Lembik je. Aku kan puasa. Aku kan puasa. Penatlah nak jerit-jerit. Penatlah nak jerit-jerit. Eh, siapa tu? Tak pernah nampak pun tu. Tak pernah nampak pun. Berapa ini, Bu? Berapa ini, Bu? Aku pun tak kenal. Tak apa, Mak. Tak apa, tak apa. Tak apa, Mak. Tak apa, tak apa. Biar Mak ingat, Layan. Mak kan penat. Ya, Mak ingat, Layan. Mak kan penat. Ya. Ya. Enaknya.